Ketika itu Fatimah memakai baju yang bercompang-camping, maksudnya bertampal, ada koyak tampal. Kita tuan-puan sekalian, kalau ada pakaian yang koyak, kita buat kain lap, kita buat kain sapu, kan kita panggil buat kain basahan. Kita tak akannya gunting-gunting tampal kalau ada bahagian yang koyak. Tapi begitulah pakaian anak-anak Rasulullah. Begitu. Peristiwa ini berlaku pada hari pernikahan Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha. Pada hari pernikahan, tidak ada pakaian yang baik, pakaian yang elok untuk dipakai oleh anak anda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Fatimah. Cerita ini dikisahkan dalam satu buah buku yang bertajuk Air Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Air Mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Buku tu menghimpunkan cerita-cerita Rasulullah menangis mengalirkan air mata. Dan Rasulullah menangis asbab ini tuan-puan sekalian. Pada hari pernikahan Sayyidatina Fatimah dan juga Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, lalu Rasulullah bertanya kepada anak-anaknya, adakah kamu ada pakaian yang sesuai, pakaian yang baik untuk dipakai pada hari ini wahai Fatimah? Fatimah menjawab, tidak ada wahai ayahanda. Ketika itu Fatimah memakai baju yang bercompang-camping, maksudnya bertampal, ada koyak tampal. Kita tuan-puan sekalian, kalau ada pakaian yang koyak, kita buat kain lap, kita buat kain sapu, kan kita panggil buat kain basahan. Kita tak akannya gunting-gunting tampal kalau ada bahagian yang koyak. Tapi begitulah pakaian anak-anak Rasulullah. Begitulah pakaian isteri Rasulullah, Aisyah. Diceritakan Aisyah juga mempunyai pada baju yang dipakai tampalan melebihi daripada lebih kurang dalam 18, 16 tampalan macam itulah. Sedangkan kita tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika meminta dengan Allah pembendaharaan dunia, jika meminta dengan Allah apa saja pasti Allah makbulkan. Tapi Rasulullah sangat takut, sebagaimana Rasulullah pernah bersabda dalam hadis yang sahih, aku tidak takut umatku diuji, kamu diuji dengan kemiskinan. Aku sangat takut bila umatku diuji dengan kekayaan. Sebab banyak manusia kalah dengan kekayaan berbanding kalah dengan kemiskinan. Tuan-puan dimati Allah sekalian, saya cerita dekat wanita ini, ibu tunggal yang menyerahkan gelang ini di satu Ramadan kepada saya untuk menjadi amanah untuk saya manfaat untuk jalan dakwah dan jalan kebajikan. Saya sebutkan, saya kata insya-Allah apa pun bentuk infak yang dilakukan di bulan Ramadan dengan hajat pemberi untuk kami laksanakan, kami jalankan bulan Ramadan, memang kami akan manfaatkan dan kami akan cairkan, kami akan manfaatkan, gunakan untuk bulan Ramadan, supaya dapatlah ditunaikan hajat pemberi penyumbang sekalian untuk dapat barakah dan berlipat gandanya pahala Ramadan. Kemudian saya tanya beliau, boleh tak gelang ini kita jadikan wakaf untuk satu perkampungan hijrah, untuk kita bina masjid, untuk kita bina bangunan? Dia lagi gembira. Sebab memang kita ada buat wakaf tanpa sekan, kita akan bina satu perkampungan hijrah untuk tempat-tempat manusia ingin berubah, disediakan untuk seluruh Malaysia. Okey, saya nak pergi kepada cerita Sayyidatina Fatimah tadi. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membelikan sehelai pakaian untuk dijadikan pakaian pengantin. Kita panggil busana pengantin, kan, baju pengantin. Lalu baju sederhana saja. Rasulullah membelikan satu pakaian yang baru, yang lebih baik daripada pakaiannya yang bertampung, yang bertampal itu. Kemudian Allah menguji Sayyidatina Fatimah. Selepas Sayyidatina Fatimah mencuba pada badannya, takdir Allah, ada seorang pengemis memberi salam di depan pintu. Lalu Fatimah menyantuni, dan pengemis itu meminta sesuatu daripada Fatimah berupa pakaian. Wahai Fatimah, adakah pakaian untuk aku pakai? Kerana pakaian aku pakai ini dah koyak, sekian-sekian lah. Adakah pakaian? Ketika itu, wahai tuan-puan sekalian, Sayyidah Fatimah tergerak hati untuk memberikan pakaian yang telah dia buka tadi. Maksudnya pakaian yang dia telah pakai. Lagipun pengemis ini bukan mengharapkan pakaian baru, pakaian indah. Cukup pakaian yang boleh menutup auratnya, mungkin boleh menghalang daripada sejuk dan panas. Ketika Fatimah ingin memberikan, terus Fatimah teringat firman Allah yang dibacakan tadi. Subhanallah, firman Allah yang dibacakan tadi, yang mana Allah berfirman dalam surah Ali Imran. Saya nak ayat tadi. Allah berfirman dalam surah Ali Imran,
lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak dikatakan benar-benar memberikan, membuat kebajikan, membuat infak sempurna selagi mana kamu tidak memberi apa yang kamu sayang. Selepas itu Fatimah terus salin semula, memakai kembali pakaian yang bertampal, lalu menyerahkan pakaian yang baru itu, subhanallah, kepada pengemis yang meminta. Sebab apa? Dia dah mula suka dan sayang kepada pakaian yang baru. Apabila Rasulullah melihat perbuatan anak ini, Rasulullah bertanya, "Wahai Fatimah, kenapa kamu melakukan hal demikian?" Lalu Fatimah mengulangi bacaan firman Allah yang kita bacakan tadi. Saat itu Rasulullah menangis, terharu dengan akhlak, dengan sifat, dengan sikap puteri yang tercinta iaitu Fatimah. Dan akhirnya malaikat Jibril bawa sepersalinan daripada syurga untuk dijadikan pakaian Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha pada hari pernikahannya dengan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Masya Allah, dijadikan persalinan yang indah. Tuan-puan yang mati Allah sekalian,